suara perdamaian di celah perbezaan sosio budaya. Ku bangkit bersama seruan keadilan, kemanusiaan dan keharmonian. Rindukan angin perubahan, ku rindukan bayu perdamaian. Inginkan penampilan satu rumah yang gemilang. Satukan umat, satukan umat dengan satu perjuangan, dengan satu arah tuju. Ayolah kita menuju kejayaan wawasan kita. Walau kita berbeza, marilah kita bersekata membina sebuah bangsa, warga kita. 100 อายุ100 ปีแล้วเนี่ยจริงๆอาจจะเกิดขึ้นได้ Kita ni lagi, ai mak sehari tak nak kata. Tu dia kata apa dia? Itu aja nak kasih min kita dekat. Dengan satu perjuangan, dengan satu arah tuju, ayolah kita menuju kejayaan wawasan kita. Walau kita berbeza, marilah kita bersekata membina sebuah bangsa, warga kita aman bahagia. Satukan umat จุดหมายที่เราจะมุ่งกันไปอีกไม่ไกลในทิศทางเดียวกัน มาเธอมาเราเดินไปด้วยกันสู่ปลายทางเพื่อวันที่ดีกว่า แม้จะดูเราแตกต่างกันแต่พวกเรานั้นคือประชาชาติหนึ่งเดียวรักใครผูกพันกลมเกลียวรวมกันเป็นหนึ่งเดียว Dengan satu perjuangan, dengan satu arah tuju, ayolah kita menuju kejayaan wawasan kita. Walau kita berbeza. ชุมชนที่นี่นะครับจะอยู่ที่ริมแม่น้ำบางนารา ด้านหลังนั้นก็จะเป็นปากแม่น้ำบางนาราซึ่งจะไปทะลุออกทะเลนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นแนวต้นสนนั้นก็คือชายหาดนราทัศน์ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับสักครู่นี้นะครับท่านอาจารย์วรรณก็ได้พูดคุยนะครับกับพี่น้องที่นี่นะครับเกี่ยวกับปัญหาชาวประมงนะครับปัญหาสำคัญก็คือประมงพื้นบ้านนะครับที่อาจจะมีปัญหาหลายอย่างหลายประเด็นหลายมิตินะครับซึ่งวันนี้อาจารย์วรรณก็ได้มารับฟังด้วยตนเองนะครับเพื่อที่จะได้ไปขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ปัญหาต่อไป Semua je lah ke kapal besar. Sekali yang ini kan? Berapa yang naik kali? Update lah. Oh, update lah. Nak pergi pagi ke? Pergi malam. Ke kanan. Okey. Mari jalan tengok. Apa ni? Ai labu. Labu. Pasal Orang ke kampung ni. Kampung yang baik juga. Terima kasih. Abang jalan. Duduk sini kan tu ada kat air. Tapi papa tu ada. Ada bang. Hidup Malaysia ramai. Ano 13. Lah mati. Enak ni. Pasal. Oh. Masuk kau. Ya, semua nanti masuk kau. Ya, kau pakai. Kalau
Bahagia muka. Walau kita